Kerajaan Sarawak bakal memperkenalkan rang undang-undang RUU baharu berkaitan tenaga pada November ini. Premier Sarawak Datuk Patigi Tan Sri Abang Jari Tunoping berkata perincian berkaitan undang-undang berkenaan dibuat bagi melindungi kepentingan Sarawak dalam ekonomi baharu. YPTOM, SCPP, PDP, PRS, GPS will introduce a new law this November on energy. Saya akan keluarkan satu undang-undang. That one will protect Sarawak interest in the new economy. That is our way. And also the way how we want to develop green energy. Mengulas lanjut, Abang Johari berkata perkara tersebut bagaimanapun belum mendapat perincian sepenuhnya kerana masih dalam proses perangkaan. Saya tak dapat jelas secara butiran kerana ia masih dirangkakan oleh pihak Attorney General dan kita akan membentangkan rang undang-undang yang ada hubung kait dengan ekonomi baru. Termasuklah perniagaan karbon dan juga hak Sarawak ke atas perniagaan karbon dan juga hak ke atas tanah kita di bawah Lenco. Beliau ditemui media selepas merasmikan Convention Khas 2023 Parti Bersatu Rakyat Sarawak SUPP sempena 60 tahun Sarawak Merdeka di Ibu Pejabat SUPP Kuching pada Sabtu.